Sebab itu para ulama apabila membicarakan tentang uqubatu sahir, hukuman kepada orang yang tukang sihir. Memang kebanyakan mazhab sebut dia hukum mati kerana dia masalah kufur itu. Tapi di dalam mazhab Abu Hanifah disebut bahawasanya dia dihukum mati ni. Ni hukum sahih, tukang sahih ni hukum mati. Atas dua. Pertama sama ada dia kufur. Atau kedua kerana dia melakukan kerosakan tamu kamu. Mafsadah. Salah satu yang mereka sebut bomoh ni, tukang sihir ni dia boleh bunuh orang lah melalui sihir dah. Tapi di Malaysia ni kita tengok, dia ni tukang sihir ke apa, memberi maklumat sampai orang bunuh orang. Kan? Dan seperti yang berlaku dalam kes Zul Farhan ni. Kan? Kabarnya kerana mendapat maklumat daripada bomoh. Dan ini adalah jelmaan daripada pekhabaran syaitan. Yang bomoh ni telah bagi tahu. Tapi ini bukan kes terpencil sebenarnya. Cuma yang lain tu tak mati ya.